Bismillahirrahmanirrahim. Na'udzu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa'al intifa' wal ifada wal istifada wal hasra tamassak bi kitabillahi wa sunnati rasulih ibtigha ajlah qurbihi wa sawabihi. Ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammadin abdillah sallallahu alaihi wasallam ila ruhil imam qutbul irsyad wal ibad al-habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad al-Haddad wa ila ruhil habib Salim bin Abdullah bin Rabbal Syatiri wa ila arwahi walidina ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن عمر هذا المكان سابقا ولاحقا ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنه الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, musyahidin wal musyahidat. Tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah, insyaallah kita teruskan pengajian kitab Adab Sulukul Murid dan kita sampai pada muka surat 80 dan 81. Qala al-musannifu qala al-imam Qutbul Irsyad wal Ibad al-Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad rahimahullahu ta'ala bihi wa bi ulumi fid darain amin. Fa in rafaqa biha wa sara biha yaquduha bi azimmati raghbati fi ma indallah sarat mutmainnatan ta'muru bil khairi wa tastalizzuhu wa ta'nasu bihi wa tanha 'anil syarri wa tanfiru anhu wa tafirru minhu. Wa sahibun nafsil mutmainnah ya'zumu ta'ajjubuhu minan nas fi aradihim anit ta'at ma'a ma fiha minar rauhi wal unsi wal ladzah wa fi iqbalihim 'ala al-ma'asi wa syahawati ma'a ma fiha min al-ghammi wal wahsha wal mararah wa yasabu annahum yajiduna wa yadhuquna fil amrayni misla ma yajidu wa yadhuqu summa yarji'u ila nafsihi wa yadhkuru ma kana yajidu min qablu fi tanawuli syahawati min al-ladzat wa fi fi'li ta'ati min al-mararati fa ya'lam annahu lam yasil ila ma huwa fihi illa bi mujahadatin tawilatin wa inayatin minallahi azimatin. Qad alimta anna sabra 'anil ma'asi wa syahawati wa 'ala mulazamati ta'ati huwal muwassilu ila kulli khairin wal muballighu ila kulli maqamin syarifin wa halin munifin wa kaifa la wa qad qala subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wa qala ta'ala wa tammat kalimatu rabbikal husna 'ala bani Israila bima sabaru wa qala wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wa fil hadis min aqalli ma utitumul yaqin wa azimatus sabri wa man utiya hazzahu minhuma fala yubali bima fatahu min qiyamil laili wa siyamin nahari. Masih mengenai tentang nafsu. Jadi mula-mula pada diri manusia itu pasti terdapat nafsu atau syahwat. Sebab Allah menciptakan makhluknya terbahagi menjadi 3 bahagian. Ya, ada makhluk yang diciptakan dengan nafsu sahaja, syahwat sahaja, tak ada akal istilahnya. Dan itu adalah haiwan, binatang. Dan juga ada yang diciptakan akal saja, tak ada nafsu, dan itu adalah para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan akal sihatnya selalu taat kepada Allah dan tak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu memang akal ini sangat mulia, ya. Akal ini sangat mulia yang diciptakan oleh Allah taala, lain dengan nafsu. Pernah saya kongsikan tentang penciptaan nafsu itu sendiri, ya. Oh, belum pernah, ya.
Jadi ketika Allah Subhanahu wa taala sebelum menciptakan Nabi Adam alaihissalam, ya, kita teruskan tadi, yakni yang ada syahwat, nafsu saja adalah haiwan. Ini haiwan ini banyak jenis nantinya. Ada haiwan yang nafsunya makan saja, seperti semut, tikus. Dia tak fikir nak gaduh apa semua. Makan, cari makan. Ada yang buat zolim je kerja dia. Binatang buas ya. Buat zolim, tak boleh diam. Binatang-binatang buas. Alhasil jenis-jenis nafsu yang bawah ni memang berbagai jenis liar lah atau kejahatan di sana. Dan manusia kalau memang tak sampai menjadi manusia betul, maka akan turun kat bawah, bahkan lebih lebih kejam, ya, lebih sadis daripada haiwan itu sendiri. Kemudian ada yang diciptakan dengan akal saja dan ada yang diciptakan akal dan nafsu. Ini masih dalam peperangan dan itulah manusia. Manusia bila boleh mengontrol nafsunya, akalnya dapat mengatasi nafsunya atau syahwatnya, maka dia akan lebih mulia daripada malaikat. Lebih mulia daripada malaikat. Akan tapi bila manusia akalnya sudah Waalaikumsalam, tertutup oleh nafsunya, maka dia akan lebih hina daripada haiwan. Baik. Akal ketika Allah ciptakan, ya, ketika Allah sudah menciptakan akal, Allah memanggil akal tersebut. Dipanggil oleh Allah akal tadi. Akal ni makhluk, kita tak tahu akal kita kat mana. Kadang orang gila tu kan otak dia kan ada kan. Istilahnya kalau dibelah kepala dia ada otak dia, tapi akal tak ada. Oleh itu dia gila. Jadi kalau kita nak katakan akal tu di otak, kan? Otak mana? Itu otak bukan. Tak ada otak itu setakat kiasan saja kan. Bukan sebetulnya tak ada akal. Itu sudah mengutuk tu. Tapi alhasil kepala otak siapa ya? Tapi alhasil otak tu hanya satu tempat saja. Orang gila ada otak dia. Akal tu di hati. Orang gila pun ada hati dia. Kalau tak ada hati dia tak hidup lagi. Ya. Oleh itu akal ini adalah satu makhluk Allah ciptakan dan kurniakan kepada manusia. Oleh itu ketika diciptakan, akal ditanya oleh Allah SWT. Ya aklu, wahai akal, man anta wa man ana. Siapa kamu, siapa saya? Kata akal, ana abduk wa anta rabbi. Saya hambamu dan kamu adalah Tuhanku. Terus Allah memuji akal. Siapa yang memang akal dia sehat, jernih, insya-Allah tak akan tersesat. Tidak akan pernah tersesat. Oleh itu Nabi Muhammad SAW ketika berdakwah kan mengajarkan tauhid kan suruh menggunakan akal sehat. Suruh menggunakan akal sehat. Kenapa kalian nak jadikan Tuhan tu banyak sekali? Tuhan tu mampu sangat sudah, cukup satu. Tak perlu kawan, tak perlu anak. Diciptakan di Allah, Nabi dakwah guna akal. Sebab kalau ada dua, ada yang bagian bawah, ada bagian atas. Maknanya yang atas tu tak mampu nak urus bawah. Yang bawah tak mampu nak urus atas. Istilahnya Tuhan langit dan Tuhan bumi contohnya kalau ada lah. Yang kalau ada. Itu ada kelemahan. Kalau ada kelemahan tu bukan Tuhan. Tuhan tu maha kuat. Istilahnya Nabi memang dakwahnya menggunakan akal. Akal dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Afala yaqilun kan banyak dalam Al-Quran. Afala yaqilun. Kenapa kita tak menggunakan akal ni? Tak berakal, tak berfikir lah. Atau tak menggunakan akal. Tapi nafsu ketika diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nafsu ni angkuh. Selepas diciptakan dipanggil ya nafsu. Man anta wa man ana. Siapa kamu, siapa saya? Kata nafsu, anta wa ana. Angkuh dia. Jadi kamulah, saya lah. Saya nak buat suka hatilah. Ada apa nak urus kamulah. Ini urusan kamu. Jadi angkuh macam tu. Dia tak mengakui Tuhan. Akhirnya Allah SWT dikatakan dalam satu kitab. Saya lupa kitabnya. 100 tahun dibakar itu nafsu. 100 tahun dibakar. Dibakar 100 tahun. Menjoget apa semua. Kemudian selepas 100 tahun, lepas dibakar, dipanggil balik. Ditanya. Dengan soalan yang sama. Man anta wa man ana? Geram kan budak sekarang kalau tambah dicambuk kan tambah geram. Bukan tambah minta maaf mak, minta maaf ibu, minta maaf ayah, tolong cikgu, tolonglah. Tak ada macam tu.
Budak sekarang kalau kena pukul, kena siksa, bukan disiksa, kena pukul, kena denda. Bukan disiksa, maksudnya kena denda kan, kena pukul. Apa yang mereka buat? Elok-elok nanti. Mana apa nama kereta cikgu yang mana satu? Kan, ambil tayar dipancitkan, kemudian dipecah dia punya cermin. Bahkan rumah dia kat mana rumah dia? Budak kalau dah ini semakin melawan. Kan kalau didenda, kalau kena marah, kena kutuk apa semua, istilahnya kena azab lah. Kan? Semakin marah. Nafsu ketika ditanya selepas dibakar ini masih jawapan yang sama. Anta wa ana. Geram dengan penyataan geram. Akhirnya satu adalah Allah SWT membiarkan nafsu tak diberi makan dan tak diberi minum selama 100 tahun. Akhirnya lemah sudah nafsu dah. Nak cakap pun tak larat. Dah sekarang lemah. Kan? Ketika itu dah 100 tahun tak makan tak minum, apa makanan nafsu dan makanan atau minuman nafsu? Ya diikuti. Hawa nafsu ni kalau diikuti seakan-akan kita memberi makan dia. Semakin kuat, semakin kuat, semakin kuat. Kalau dah kuat, ya susah nak takluk, nak ibadah tu susah. Nak mengaku kepada Allah tu susah. Walaupun kalau kita dah ikut hawa nafsu, walaupun kita sakit kan. Waalaikumsalam. Kalau orang sudah ikut hawa nafsu misalkan, walaupun sakit nih, terbakar rumah dia, kemudian dia sendiri terbakar, sembuh kambuh lagi dia punya maksiat. Sebab kenapa? Orang ni pengikut hawa nafsu. Jadi memang nafsu ini bukan disiksa, bukan ditaklukkan. Kan ramai kan orang yang suka malam-malam clubbing apa semua kan, pergi club alhasil foya-foya macam tu. Lala sekali ada yang sakit, masih tak taubat kepada Allah, masih buat menari lagi, masih tak ada nak taubat. Sebab kenapa? Sebab ikut nafsunya. Nafsu bila tak kunci dia adalah ditentang. Maksudnya kemauan tu jangan dilayan, kemauannya jangan dilayan. Oleh sebab ketika Allah SWT membiarkan nafsu kelaparan dan kehausan selama 100 tahun, baru nafsu mengatakan, Anta Rabbi wa ana abduk. Kamu adalah Tuhanku ya Allah dan saya adalah hambamu. Kalau kita ikut nafsu kita apa? Nafsu kita banyak nafsu kita ni. Ada orang nafsu bercakap je. Ada orang bernafsu dengan pakaian dia, pakaian. Oh, jap lagi aku nak beli yang ni lah. Yang beli yang ni. Pakaian berapa ni? Ada pakaian ni 800. 800 dah mahal lah pakaian ni. Kita RM80 saja mahal sangat. Ada orang 800 tapi mahal 100. Tengok orang lain, pakaian 6,000 dia. Kan ada pakaian yang 6,000, beli yang 6,000. Jadi jiwa dia nak beli benda ni. Kalau orang dah ikuti nafsu, akal tak main sudah. Adik dia sakit, tak kisah dia. Kenapa? Siapa sakit? Adik tu masuk hospital. Oh, kasihannya. Kasihan, tak ada nak derma, nak bantu. Bahkan ibu dia terbaring di hospital pun akan diam dia. Sebab kenapa? Dia dah ikut nafsu. Ini setakat baju 6,000. Macam mana kalau kereta yang 600,000? Lepas tu dia ambil juga. Setiap bulan akhirnya 6,000. Allah, ya, habislah. Mak masuk hospital, dia, aku banyak komitmen lah, tak boleh bantu lah, minta maaf lah. Padahal dia boleh jual tu kereta, tukar kereta biasa. Yang 600,000 tukar saga 40,000. Boleh tukar dengan saya ni, 40,000. Dia ada lebih berapa ratus ribu, dia boleh buat akhirat dia, ibu dia atau orang tua dia. Oleh sebab itu kalau manusia sudah mengikuti terus hawa nafsunya, dia tak akan ada sifat rahmat kepada orang, bahkan kepada keluarga, bahkan kepada orang tua. Memang tak ada. Rumah dah ada, nak renovate. Dah renovate dah ada, nak beli yang besar lagi. Ini kecil sangat lah besar. Endingnya nanti besar susah nak kemas, nak beli yang kecil. Ketika orang tua. Bukan orang sini. Ini cerita lain orang sana. Ya, kebanyakan orang kan seperti itu kan. Tapi apa? Jangan sia-siakan kesempatan kita kepada keluarga kita. So, kalau kita dah tua, abang dah meninggal, kakak kita dah meninggal, lebih-lebih orang tua meninggal, kita tak nak buat baik kepada siapa sekarang? Ada anak yatim itu pahalanya memanglah besar, tapi tak sebesar kita gunakan untuk kedua orang tua kita. Oleh itu orang dulu dia kalau ada duit, ada apa semua ikut ibu dah. Orang tua lah maksudnya ibu bapa. Ikut ibu, dibahagiakan dulu. Sebab ibu bapa takkan, ya bukan kita nak harapkan pendek umurnya, tapi mau tak mau normalnya ibu bapa ni meninggal dulu. Selepas itu baru kita boleh gunakan
kepada kehidupan kita. Tapi kalau sekarang kehidupan sudah ditarik kepada media sosial ni. Jadi kalau kerja nampak kereta, kan? Kena kereta macam tu lah. Awak kalau kerja tak kereta macam tu tak berjaya. Akhirnya apa? Ya dikejar. Dapat naik gaji sikit terus loan lepas. Dan loan lepas dah komitmen dah besar. Orang tua sakit, keluarga sakit, tak boleh bantu sudah. Tak mampu sudah, tak ada kemampuan. Sebab mana? Ya itu hawa nafsunya. Mengikut hawa nafsu. Kalau difikir dulu jap, saya tak stabil lagi ekonomi atau keuangan masih belum betul lagi, kan. Ibu ni nanti dah tua. Kena fikir macam tu. Ibu ni nanti kalau dah tua, ayah pun akan tua. Nanti kalau dah tua kalau ikut nafsu memang susah jadi. Ini nafsu. Oleh sebab kalau nafsu diikuti, maka dia tak akan mengaku kepada Allah pun tak akan pernah mengaku. Bukan sakat tak rahmat. Oleh Nabi Yusuf alaihissalam, dikatakan walaupun menjadi menteri keuangan, menjadi menteri masa tersebut, Nabi Yusuf lebih memilih banyak lapar, banyak lapar. Sedikit makan Nabi Yusuf dan banyak laparnya daripada kenyangnya. Dikatakan kenapa? Sebab kalau aku selalu kenyang jadi menteri macam ni, saya akan lupa perasaan lapar. Ketika saya lupa perasaan lapar, maka akan saya melihat orang yang lapar tu biasa macam saya. Dah kenyang selalu, tapi kalau dia merasa lapar, sakit. Ya, merasa lapar akhirnya ada timbul rahmat. Ya. Dan itulah nafsu. Alhasil mula-mula nafsu kita adalah nafsu ammarah, ya. Yang muka surat 78 tu. Mula-mula nafsu adalah ammarah, yakni yang selalu memerintahkan kepada keburukan dan mencegah kepada kebaikan. Jika seseorang berusaha melawannya dan bersabar dengan menentang keinginannya, maka akan berubah menjadi nafsul lawamah yang memiliki kecenderungan menuju hawa nafsul mutmainnah dan juga masih memiliki kecenderungan menuju kepada nafsul ammarah. Nah, ini namanya nafsul lawamah, dia pertengahan. Dia kalau mampu berjuang akan naik mutmainnah. Bila tak mampu dia akan turun balik kepada ammarah. Dia kondisinya berubah-ubah, kadang-kadang seperti ini dan kadang-kadang seperti itu. Sekarang jika seseorang mempergaulinya dengan baik, yakni maksudnya mempergauli nafsul lawamah ini, pergi bersamanya dan mengendalikannya dengan harapan atas segala yang ada di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, maka nafsu tersebut akan berubah menjadi nafsu mutmainnah. Menjadi nafsul mutmainnah. Yang memerintahkan kebaikan, merasakan kelezatan, merasa tentram dengannya dan mencegah dari kejahatan serta menghindari dan lari darinya. Nanti cara untuk memerangi nafsu ini, melatih nafsu ini akan diterangkan oleh Al-Imam Haddad. Khususnya berperang nafsu adalah melawan, ya. Memang kena menggunakan akal sudah. Akal sehat. Kena menggunakan akal. Kalau ikutkan contohlah kita seperti phone, ya. Phone kan ada yang lebih canggih, ada yang lama. Kalau ikutkan nafsu, kita nak yang paling mahal. Tapi kita kena fikir dulu yang fikir panjang lah seperti tadi. Kita korban tak pernah korban, contohnya lah untuk ibadah. Berkorban tak pernah korban, harta wakaf kita tak ada, tabung akhirat kita belum ada. Kita nak guna dunia kerja habis dengan dunia. Hidup di dunia, habis di dunia dan tak ada akhirat. Na'udzubillah min zalik. Jadi memang kena menggunakan akal betul-betul dalam kebijakan kehidupan kita, baik keuangan atau tenaga kita atau bahkan akal kita lah, akal fikiran dan masa kita. Pemilik nafsul mutmainnah, bila orang dah nafsunya mutmainnah, akan merasa sangat keheranan kepada manusia dalam keberpalingan mereka dari amal taat yang di dalamnya terdapat ketenangan, ketentraman dan kelezatan. Ini tanda-tanda orang yang nafsunya ada mutmainnah. Ada mutmainnah. Jadi dia hairan dengan orang, bukan benci. Tapi hairan, macam mana ya dia boleh habiskan duit macam tu lah. Macam mana ya dia boleh duduk lama-lama dalam benda yang lagu atau maksiat ini. Hairan dengan perkara tersebut. Padahal kalau dia solat, dia akan merasa ketenangan, ketenteraman dan kelezatan.
Begitu pula dalam penghadapan mereka pada kemaksiatan dan syahwat yang di dalamnya terdapat kegelisahan, ketakutan dan kepahitan. Alhamdulillah. Baik. Mereka pemilik nafsu mutmainnah ini menyangka bahawa para manusia itu mendapati dan merasakan dalam dua perkara, iaitu maksiat dan syahwat, seperti yang mereka dapati dan rasakan. Ya. Lalu mereka kembali kepada diri mereka sendiri dan mengingat keadaan mereka ketika masih merasakan syahwat dan dengan kelezatan dan perbuatan taat dengan kepahitan. Lalu barulah mereka mengetahui bahawa mereka tidak akan mencapai kedudukan seperti itu kecuali setelah berusaha dengan bersungguh-sungguh melawan hawa nafsu dalam waktu yang panjang dan dengan perlindungan agung Allah Subhanahu wa taala. Diingatkan oleh Imam Haddad bahwasanya yang boleh melawan, memerangi hawa nafsu adalah orang itu sendiri yang memiliki nafsu. Dan masa untuk memerangi nafsu ini bukan sekejap, tapi lama, memerlukan masa yang sangat lama, perlu latihan yang sangat lama. Iyalah dengan usaha pastinya, dengan usaha dan doa. Sebab kodrat kita atau sunnah kita ini, kalau kita masih mampu berusaha, wajib berusaha. Nak dapat apapun berusaha. Selepas itu doa. Kalau memang kita dah darurat tak mampu nak berusaha, maka kita doa sahaja. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ya. Syekh Abdul Qadir Jailani ini nak kisah-kisah tentang berapa lama mereka ni memerangi hawa nafsunya supaya dapat ketenangan dalam betul-betul tenang ya dalam ibadahnya dan merasakan kenikmatan. Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, Makastu 25 sanah mutajaridan sa'ihan fi bararil Iraq. Saya berdiam diri selama 25 tahun. Berada di jalanan Irak. Jadi hidup gelandangan. Hidup gelandangan dia. Sebab kenapa? Nak melawan dirinya, ditengok, dipuji atau menunjukkan satu kekayaan macam tu. Jadi nak melatih rasa tawaduk mula-mula. Nak melatih rasa tawaduk. Seperti sebagian tabi'in kan makan dengan di tempat sampah tu. Ambil kutip di tempat sampah, makan ada Malik bin Dinar. Itu latihan mereka. Latihan mereka untuk hawa nafsunya. Tapi kita tak adalah nak buat macam tu sangat. Itu 25 tahun hidup gelandangan. Hidup gelandangan ni bukan tak ada duit dia. Ada duit tapi nak rasakan perkara tersebut. Macam mana dihina oleh Allah SWT. Oleh khalifah-khalifah dulu, raja-raja dulu juga melatih anaknya untuk tak sombong, untuk tawaduk. Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid mengantar anaknya kepada seorang ulama ni, Hasan Al-Basri atau siapa ulama tu. Kemudian sampai sana terus oleh ulama ni, anak raja ni, anak sultan ni kiranya. Anak raja ni terus disuruh untuk mengutip sampah. Awak nampak tak di pondok ni banyak sampah. Sapu sampah ni. Anak raja disuruh menyapu. Kemudian dia, mana penyapu? Tak payah penyapu, kan ada tangan. Kutip dengan tangan. Mana ini tempat sampahnya? Apa nama? Plastik lah kalau kita kan. Katanya tak payah plastik. Awak letaklah baju tu. Kan baju orang dulu besar kan, jubah kan. Harun Ar-Rasyid melihat, dibiar je. Dibiar. Untuk ada sifat tawaduk, tidak menghinakan orang. Bahawasanya kita ni hamba, kita ni memang hina kan, disuruh-suruh perintah. Kemudian oleh Harun Ar-Rasyid juga ketika masuk solat Zuhur, lepas kutip masuk solat Zuhur, ditengok anak dia diam saja, penat kan. Apa kalian ni penat? Kalian dah jadi murid guru, ambil air untuk guru ni wuduk. Suruh khidmat pada guru terus. Kalau orang sekarang mana nak mampu, anak disuruh-suruh, anak saya disuruh-suruh belajar sini, pindahlah, ada apa pula nak dilatih jadi pembantu kan. Kan ada kan, ada di mana tu? Di Mount Kiara seperti itu. Ada orang kaya ni. Ada orang kaya. Memang kaya lah dia. Kemudian dia menjadi sponsor pondok tu sendiri. Dia tengok anak dia makan dengan pelajar lain. Masuk tahfiz, Masya Allah masih kaya tapi masih ada semangat nak Al-Quran. Masalahnya ketika masuk tahfiz, tengok anak dia bergaul dengan anak-anak orang lain. Anak-anak asnaf, anak-anak yang tak ada bapa, nak yatim tu. Tengok makan sama, main sama, cara cakap pun akhirnya, wah ini tak boleh berlaku ni. Cakap dengan ustaznya, Ustaz boleh tak saya Ustaz, ni anak tanah kan ni kan besar.
Saya nak bina satu rumah je di tengah ni. Bukan satu rumah, satu bilik yang namanya nanti saya akan letak anak saya di tengah. Saya akan bayar satu maid, bukan maid lah, maksudnya pelayan lelaki untuk masak dia, makan dia. Nasib baik ustaz tu tegas dia. Kalau macam tu tak boleh. Kita kalau belajar sini makan sama. Kita satu darjat lah. Jangan membuat level lain pula. Ada yang seperti itu, nak dibezakan. Ya akhirnya kalau dah besar anak ni, ya sudah hidupannya glamour sudah. Tak kalau dah dunia, ya akhirat sudah tak dipandang sudah. Ini pahala awak bantu kepada orang tua ni. Tak apalah, orang tua saya duit pencen dia pun banyak lagi. Macam tu lah cakap. Kan orang seperti itu kan kalau sekarang. Nak bagi orang tua tu, nak tengok duit orang tua. Alah orang tua boleh kerja lagi, biarlah dia kerja. Kita cari. Jadi tak ada nak harapan untuk membahagiakan, mencari ridha Allah SWT dengan kedua orang tua, tak ada sudah. Ada sebagian yang tengok makan di bawah, selalu makan di atas meja kan. Kalau orang-orang ni kan makan di atas meja, bukan di bawah. Tengok makan bawah, ya Allah anakku. Jomlah baliklah, tak jadi mondok. Dibawa balik untuk mondok di tempat yang agak standard sikit. Agak standard. Ini sudah, ya istilahnya memang guru tu kadang walaupun dia bukan yang arif billah, tapi kadang perlakuannya sebab dia kerana Allah Ta'ala kan, membinanya kerana Allah, nak mendidik umat Nabi. Artinya kelakuan dia pun dikontrol oleh Allah, ada hikmahnya semuanya. Ada istilahnya ada kesan baik pada pelajarnya. Walaupun guru itu sendiri tak tahu kesan baik kadang. Kenapa buat peraturan macam ni? Kenapa buat sistem macam ni? Selalunya orang guru. Wallahu a'lam. Janji insya-Allah saya ingin anak-anak murid ini menjadi orang yang berjayalah dunia dan akhirat. Allah akhirnya sebab kerana Allah yang menghantar dia untuk jalan menuju Allah SWT, memberikan kelakuan tadi. Ini Syekh Abdul Qadir Jailani dia punya mujahadah 25 tahun. Kita mungkin tak boleh tiru. Yang kedua, mungkin boleh tiru. Wa arba'ina sanatan usolli subha biwudu' lisya. Selama 40 tahun Syekh Abdul Qadir Jailani ni solat subuh dengan wudu isya. Solat subuh pukul 4 ke pukul 5? Solat isya pukul 4 ke pukul 5? Tak. Solat isya di awal waktu. Jadi melawan apa sekarang? Pertama melawan tidurnya, melawan makannya, melawan minumnya. Melawan minumnya. Jadi selama 40 tahun solat subuh dengan wudu isya. Ini ramai yang maksudnya memang betul-betul ibadah dia orang. Betul-betul ibadah. Kita nak 1 jam sebelum subuh je susah ni. 1 jam sebelum subuh susah. 1 jam. Tak ada. Kalau orang banyak makan, dia banyak keluar nantinya. Tapi kalau orang sedikit makan, dia seperti Imam Nawawi pun sama juga. Nak makan banyak tu, kalau Imam Nawawi makannya hanya kurma ketika buka puasa, ya. Kemudian sahurnya air kosong saja. Jadi pergi tandas tu memang jarang dia. Pergi tandas ya, jarang. Kalau kita sakit, ya kalau sampai sakit janganlah. Semampu kita, semampu kita. Padahal kalau ikutkan kemudahan, sekarang ni lebih mudah. Dulu zaman Imam Syafi'i tak ada kita buku, pena, pensil, kita tak ada nak tulis. Tapi mereka boleh hafal Quran, hafal kitab. Sekarang semua ada, tak ada yang hafal juga. Nak jadi setengah Syafi'i pun tak dapat. Jangan kan sepatutnya ya. Dulu nak tulis pun susah, nak menghafal tu susah. Bukan menghafalnya susah, menulis tu susah. Jadi kena fokus betul-betul. Sekarang itulah tak semua kemudahan itu memberikan kebaikan. Tak semua kemudahan memberikan kebaikan. Bahkan lebih banyak menjerumuskan bahkan. Lebih banyak menjerumuskan. Seorang ayah juga sama juga kalau selalu dimudahkan anak dia, dimudahkan semuanya dimudahkan. Sampai nak masak tak boleh, nak basuh baju tak boleh. Tak apa, ada maid biar dia basuh. Dia gosok. Lala sekali dia kalau dah mati orang tuanya tak tahu nak buat apa dia. Terjerumus juga kan ke dalamnya kan. Kemudian dikatakan dan 15 tahun wa khamsata asyara sanatan 15 tahun usallil isya summa tawatul Quran wa ana waqifun ala rijlin wahidatin
Wadaya fi watidin madrubatin fi ayatin khaufan minan naum hatta antahi ila akhir Quran fi sahar. Macam mana Syekh Abdul Qadir Jailani tak tidur? 15 tahun latihannya adalah dia solat Isya. Syekh Abdul Qadir ini solat Isya. Kemudian selepas solat Isya terus baca Al-Quran. Baca Al-Quran dengan berdiri satu kaki kalau penat. Bahkan tangannya diikat di tiang supaya tak tidur. Ya. Sampailah hatam di akhir malam nanti. Itulah wali dia. Itu yang menjadi wali. Jangan kita tengok Syekh Abdul Qadir Jailani terus merubah tulang terus jadi ayam balik itu yang hari itu kan. Jangan tengok akhirnya tapi tengok awal permulaannya. Permulaannya mereka ada mujahadah. Nah, kalau yang perempuan yang terkenal siapa? Rabi'ah Adawiyah. Ya. Rabi'ah Adawiyah radhiyallahu anha ini tak pernah tidur malam memang. Dikatakan apa? Macam mana aku nak tidur sedangkan Allah tengah menungguku. Setiap malam tak pernah tidur, bermunajat kepada Allah. Itu masa yang paling membuat dia tak seronok adalah azan subuh. Bila ada azan subuh, orang nak mula jumpa orang lagi, berbincang dengan manusia lagi. Itu tak seronok dia. Sebelumnya dia berdua munajat kepada Allah SWT. Kita pun sama, tak seronok kalau dengar azan subuh ni. Lebih kurang lah kan. Kurang tidur. Kalau kita lebih kepada tak tidurnya. Ramai daripada ulama-ulama tarin pun, Sayyidina Abdul Rahman Segaf pun sama, 30 tahun solat subuh dengan wudu Isya. Mereka jarang tidur ya kalau malam ya dia orang. Sebab malam tu memang waktu munajat memang. Waktu munajat. Tapi sekali lagi lah kita tak boleh terus tak tidur langsung masuk hospital ICU, masuk air gitu kat sini. Ya. Kurangkan, ya, dikurangkan. Tidur tu jangan banyak-banyak. Insya-Allah cukup sudah 4 jam, 5 jam. Seperti hari itulah Qiyamul Lail tadi. Syekh Abdul Rahman Segaf ni anak dia 13 yang laki. Ramai anak. Mungkin dah uzur kan anak. Dan semuanya jadi kutub. 13. Perempuannya ada 9 ke? Ada 9. Dikatakan seandainya ada perempuan yang boleh jadi kutub, anak perempuan saya semua jadi kutub. Jadi mujahadahnya memang sama juga. Termasuk anaknya Syekh Umar Musdar yang ada masjid cantik itu di Tarim, itu anak Syekh Abdul Rahman Segaf. Ya, Syekh Umar Musdar ini pun sama mujahadahnya. Yang kurma, dia solat 1 biji kurma 2 rakaat, suka makan kurma syahwat. Suka makan kurma. Dia makan kurma, lepas makan tu setiap 1 biji dia ambil 2 rakaat. 1 biji 2 rakaat. Biji-biji yang dah dimakan kurmanya tu. Jadi berapa ribu rakaat wallahu a'lam dia buat. Itu mujahadahnya. Memang betul-betul masya-Allah sudah. Kutub ni tingkatan wali paling tinggi. Tingkatan wali paling tinggi. Kitapan wali tertinggi lah. Syekh Abdul Qadir Jailani pun sama. Setiap zaman mesti ada ni. Setiap zaman mesti ada kutub ni. Ada kutub, ada al-abdal, ada autad, tingkatan-tingkatan wali tadi. Al-abdal ni paling mudah kan. Kalau abdal ni orang taat, ya pasti alim ya. Semua wali-wali Allah ni alim semua. Tak ada wali jahil. Kalau wali itu jahil, Allah akan ajarkan ilmu kepadanya. Kalau yang lebih kesempatan besar nak jadi wali itu orang alim. Walaupun nak jadi dajjal pun boleh juga. Orang alim kan lebih ditakutkan oleh Nabi daripada dajjal kan. Alim apa? Ulama usu. Orang alim yang ulama su ini lebih ditakuti oleh Nabi daripada dajjal. Nah, jadi alim ini ada 2 kemungkinan dia, ada 2 kesempatan. Boleh jadi wali Allah, kesempatan besar, jadi dajjal pun boleh. Jadi lebih menyeramkan daripada dajjal pun boleh. Alhamdulillah. Oleh itu kita ada anak-anak ajarkan ilmu. Maksudnya arahkan kepada ilmu. Walaupun tak setahun, 2 tahun, paling kurang adalah seminggu, 2 minggu sekali ke majlis ilmu tu. Ada ilmu masuk nantinya. Jadi dia tahu hak-hak antara keluarga dia, hak saudara mara dia, hak orang muslimin. Paling kurang dia tahulah. Bukan setakat belajar kat Google saja. Lebih-lebih kalau ada
community itu lagi elok lah seperti di sini kan. Nah, janji adalah as-siddiq pasti ya, jujur itu kuncian segala sesuatu. Yani jujur dalam memerangi hawa nafsu dengan bersungguh-sungguh melawannya, dan perlu juga waktu yang panjang dan juga perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Engkau telah mengetahui bahawa sabar dari perbuatan maksiat dan syahwat serta selalu berbuat taat adalah pengantar kepada segala kebaikan dan penyampai kepada setiap kedudukan yang mulia dan keadaan yang tinggi. Imam Haddad di muka surat 82 ini memberitahu kunci kita kalau kita nak dapatkan kedudukan yang mulia dan keadaan yang tinggi, yakni pertama dengan sabar. Sabar dari apa? Dari perbuatan maksiat dan syahwat. Perbuatan maksiat. Maksiat ini baik perbuatan atau perkataan dengan lisan atau anggota badan ini. Maksiat. Dan syahwat. Syahwat walaupun halal bukan yang haram ya. Sebab maksiat lah. Baik itu maksiat ni pastinya syahwat atau perkataan atau perbuatan atau syahwat. Syahwat yang tak maksiat. Syahwat yang boleh-boleh saja. Itu kalau boleh dilawan, ditentang. Serta selalu berbuat taat. Jadi lawan bersabar, jangan sampai buat maksiat, jangan sampai ikut syahwat, hawa nafsu maksudnya, dan juga teruslah berbuat taat. Ini ada 3 ini adalah satu pengantar kepada segala kebaikan. Dan bila dia terus dia buat, maka dia akan sampai kepada kedudukan yang mulia dan keadaan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada 3 ya, sabar, ada maksiat. Sabar ini susah lah. Sabar pun ada 3 kan, sabar untuk buat taat, sabar daripada buat maksiat, dan sabar daripada menerima bala musibah. Bala musibah. Baik. Bagaimana tidak? Sedangkan Allah SWT yang Maha Suci telah berfirman. Ini firman Allah SWT. Hai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu dan kuatkanlah kesabaranmu dan tetaplah bersiap siaga dan bertakwalah kepada kamu supaya kamu beruntung. Bertakwalah kepada Allah supaya kamu beruntung. Ini kunci orang berjaya di sini. Di ayat Al-Imran ni, surah Al-Imran ayat 200. Ya. Orang-orang beriman, alhamdulillah kita menjadi orang beriman, bersabarlah kamu dan kuatkanlah kesabaranmu. Bukan sekat sabar, tapi berusaha betul-betul untuk bersabar. Nak sabar dari apa ni? Ya kita sabar sajalah. Sekarang tengah sabar ni. Ya. Coba nanti ada orang buat marah, mampu kita tak lawan orang tak melawan atau tak membalas kemarahan orang tadi. Anak yang tak dengar cakap kita. Dan anak yang tak dengar cakap kita, mampu kita nak bersabar. Tugas kita kan bukan marah ya, tapi menasihati. Kepada anak ya. Tugas kita adalah menasihati. Bila anak dinasihati tak dengar, dia sudah tugas kita sudah selesai. Bukan suruh marah. Ketegasan tu lain. Orang dulu kalau memang anak dia contoh melanggar syariat, tak dengar cakap, dihalau kalau orang dulu. Dihalau. Ya, kita tak sampai mungkin sekarang. Dulu kalau contoh ya anak ni solat, awak dah balik, dah solat ni. Oh tak nak solat, masih degil. Tak nak solat, ayah tak wajib bagi nafkah tahu istilahnya. Kemudian kalau memang tak ini dihalau dia. Ya sudah awak kerja sana keluar. Dihalau memang. Oh anak dulu ramai kan. Nak menghalau tu senang jadi. Anak 13 orang dihalau 1, tak apalah jadi pengajaran yang lain. Ada 12 lagi. Lala sekali dia balik juga. Dia balik juga. Tapi sekarang tak mampu sudah. Tak mampu. Menjadi hakim pada nafsu. Oh, yang menzahirkan. Ya akal memang ya. Akal. Hati itu ini golbus itu akal ya. Akal sana. Akal yang boleh menghukumi. Dia nak ikut nafsu ini, nafsu juga ada 2 nantinya. Kan kalau lawamah ada nafsu mengajak ke sini, itu menjadi pertembungan atau pertarungan antara malaikat dan akal gitu lah. Malaikat dan akal, malaikat dan syaitan dan hawa nafsu. Ya. Tapi kebanyakan kita kalah.
Masih kalah lagi dengan setan ini. Ikut setan, layan jadi. Astagfirullahaladzim. Ya. Kalau dah malam tuh, dah tahu nih malam nih, dah tidur lama, tak bangun juga. Suruh baca Quran pun susah malam-malam. Disiang kemain pula. Itu permainan setan kadang. Permainan setan. Jadi dia baca Quran, tapi di waktu yang banyak keuntungan oleh setan dicegat. Jangan buat sekarang, tidur dulu. Esoklah buatlah. Akhirnya buat esok. Padahal dia mampu untuk malam tu. Esok pagi pun tak ada nak buat apa-apa pun. Jadi setan dia permainan dia adalah merugikan pertama-tama atau mengurangi keuntungan. Membinasakan mula-mulalah pastinya, membinasakan, kemudian merugikan, kemudian mengurangi keuntungan. Boleh dia dapat untung tapi jangan banyak-banyak lah. Solatlah biasa macam tadi. Itu akal kita yang boleh menghakimi. Lepas tu macam mana akal ni supaya jernih? Ya dengan ibadah ya. Dengan ibadah tadi. Akal tu jernih dengan ibadah. Satu lagi lawan hawa nafsu. Lawan hawa nafsu itu. Daripada hawa nafsu percakapan, keinginan zahir. Teringin je tengok drama ni. Kan? Seronoklah drama ni. Cerita saya macam cerita saya dulu. Nak flashback. Dah lah itu dah kena. Bukan nak istilahnya sekolah drama ni macam sekolah kita dulu. Sama. Seronok dia tengok. Buang masa. Itu kena lawan dah lah, tak ada manfaat. Ada orang dulu tengok bola kan. Wallahualam kalau ada lagi. Tengok bola sampai 1 jam setengah, 2 jam lah dengan dia punya ni. Lalas sekali tak solat tahajud. Bangun malam tapi tak tahajud. Pagi dah pening. Banyak kehilangan nanti. Alhasil kuncinya melawan hawa nafsu. Dah lah ini cukup lah. Cukup kalau suka bola pun tengok esok pagi pun. Keputusan dia berapa. Itu pasti ada sudah. Tengok keputusan berapa minit saja. Oh 3-2 kan. 1-2 macam tu. Itu lagi senang tak buang masa sangat. Jadi Allah SWT memberi wasiat apa? Hai orang-orang beriman bersabar kan? Dan kuatlah sabar. Sabar ini istilahnya kalau kita emosi, marah, kena tahan. Tak akan jadi penyakit. Sebab kalau diluapkan, dilepaskan kemarahan kita, itu menyebar penyakit bahkan. Orang kalau dah marah, mata lain, ya, cakap pun lain, nafas pun tinggi dia. Darah pun boleh meletup dia punya pembuluh darah. Ketika pembuluh darah meletup, bukan kolesterol, stroke terus. Orang kalau biasa marah, hidup dia tak tenang sudah. Selalunya banyaklah punca-punca orang marah tu. Punca-punca marah tu sangat-sangat banyak. Merasa mulia, merasa menjadi penguasa, itu sombong, ujub pada dirinya, itu yang buat marah. Kemudian di dalam ayat yang lain Allah berfirman, dan telah sempurnalah perkataan Tuhanmu yang baik sebagai janji untuk Bani Israel disebabkan kesabaran mereka. Allah pasti menunaikan janjinya kepada orang-orang yang mau bersabar. Kita nak bersabar apa ni? Nak puasa. Okey, janji Allah kepada orang puasa pasti ditunaikan. Nak bersabar apa ni? Seperti sabda Nabi, la taghdab walakal jannah. Jangan marah, engkau dapat surga. Itu pasti didapatkan dengan syarat sabar tak marah. Contohnya lah. Atau solat malamnya dengan sabar dia buat, pasti dia dapat. Hasil untuk mendapatkan janji tersebut kita kena bersabar. Dan janji Allah bukan seperti janji-janji manusia ni. Ahli politik misalkan janji kan. Tak ada seperti itu. Janji Allah pasti ditepati sudah dan tak akan terlupakan oleh Allah SWT. Dan Allah juga berfirman, dan kami jadikan di antara mereka itu pemimpin-pemimpin yang memberi petunjuk dengan perintah kami ketika mereka bersabar. Jadi pemimpin yang menunjukkan jalan Allah dikarenakan sabar, dan adalah mereka meyakini ayat-ayat kami. Ini orang-orang berdakwah selalunya ayat ini ya. Orang-orang yang ingin menunjukkan jalan Allah, ia kuncinya sabar. Dengan kesabaran pasti ada hasilnya nantinya. Dan Allah SWT berfirman, dan kami jadikan di antara mereka, dan adalah mereka meyakini ayat-ayat kami. Quran surah As-Sajdah surah ke-32 ayat 24. Di dalam sebuah hadis ya, Nabi Muhammad SAW bersabda, sesuatu yang terkecil yang diberikan untuk kalian adalah keyakinan dan kesabaran yang kuat.
Barang siapa yang beruntung dengan diberikan keduanya, maka dia tidak akan mempedulikan apa yang hilang darinya, kerana bangun di tengah malam dan berpuasa di siang hari. Iman dan keyakinan adalah sangat. Macam mana kita nak yakin? Nak yakin apa kita ni? Nak yakin semuanya adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita ni contohlah kan. Contoh gerak daripada rumah. Dah jam dah betul lah. InsyaAllah setengah jam saya sampai kat tempat ini. Kita dah berusaha. Bahkan sebelumnya dah berusaha betul-betul. Jalan. Kemudian lalas sekali jam. Lalas sekali jam. Sampai sini sampai lambat. Lambat 10 minit, 20 minit. Lepas tu kita nak buat apa ni? Jam, ketika jam tu kita nak buat apa kita? Nak marah ke? Enggak, nak sabar. Sudah, kita kena yakin ini ketentuan Allah sudah. Ya Allah gerakkan saya gerak seperti tadi, jalan pun dijalankan jalan ini, ya sudah Allah tentukan sudah. Nak buat apa lagi? Semua kan ketentuan Allah kita. Sebab kalau kita tak sabar, seakan-akan kita tak sabar dengan ketentuan Allah. Menentang ketentuan Allah SWT. Saya dah buat betul ini, kerja ni saya dah buat betul. Kenapa masih tak diterima ini? Masih tak diterima, tak ada hasil istilahnya. Ya sudah, itu ketentuan Allah. Usaha awak dah ada, doa awak dah ada, awak dapat pahala sudah. Sebab usaha dan doa. Hasil keputusan itu tak semestinya ini akhir zaman sudah. Ya, ini akhir hidup kita kan. Berikutnya masih ada kesempatan. Alhasil kena yakinkan bahwasanya semuanya adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Sebab tak ada di dunia ini yang berlaku tanpa pengaturan daripada tanpa aturan Allah. Jadi semuanya adalah diatur oleh Allah. Janji kita berusaha, yang janji bertakwa ya, dan bersabar tadi, dan usaha dengan tepat tadi. Usaha dengan tepat. Hasilnya wallahu a'lam sudah. Allah yang menentukan. Dan ini yang dijanjikan orang kalau ada sabar dan yakin bahwasanya itu adalah semuanya daripada Allah, ya sudah, tak marah dia. Dia tak merasa kehilangan, tenang hidup dia. Tenang. Bukan sakat mak rempit saja, malam minggu pun tempat dia orang pot-pot dadah ni pun penuh juga untuk anak remaja-remaja. Iaitu semua adalah ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala ya. Dan kita tak tahu hikmahnya ya. Hikmah dari segala sesuatu. Tapi yang perlu kita yakini, ada hikmahnya, ada kebaikannya di sana. Ada kebaikannya. Oleh itu Nabi Musa AS ketika ingin mengetahui tentang takdir, kan pernah tahu kan tentang takdir itu kan? Rahasia takdir. Kenapa orang ni, orang baik kadang dijahat, maksudnya dizolimi. Ini orang zolim kuat pula. Alhasil nak cerita nak tahu tentang takdir. Akhirnya Nabi Musa AS disuruh oleh Allah SWT untuk duduk di atas, kan? Duduk di atas bukit macam tu. Di bawah tu ada air terjun. Ada air terjun, ada tempat mandi orang-orang. Suruh duduk, jangan cakap apa-apa. Jangan cakap apa-apa. Lalas sekali apa? Lalas sekali nampak seorang askar, seorang pendekar macam tu. Jadi seakan-akan lepas mengembara, dia berhenti. Dia bersihkan badannya, dia mandi. Kemudian selepas mandi, askar ni, pendekar ni pun pergi. Dia tertinggal kantung emas tu, kantung duit. Tertinggal kantung duit. Kemudian ternampaklah budak kecil kan. Budak kecil pun masuk nak ambil air juga. Nampak kantung emas, dia ambil oleh budak kecil ni. Akhirnya dia pergi. Selepas tu askar ni diberi peringatan oleh Allah. Maksudnya diingatkan, duitmu tertinggal. Dia balik, bertepatan orang tua di sana. Orang tua tengah mandi. Orang tua tak tahu apa-apa, musafir juga, mandi di sungai tadi. Akhirnya ketika mandi, askar tu nampak, dia ni baru mandi. Akhirnya ditanya, Pak tua. Pak cik kan. Mula-mula pak cik lah. Pak cik nampak tak? Tak nampak. Tak, pak cik pasti sorokkan kan ini. Tak, saya tak nampak. Dikutuk dibunuh orang tua tu. Dibunuh orang tu. Sebab kenapa? Duit tu banyak. Ini dah penat-penat mengembara, duit hilang pula. Istilahnya penat-penat kerja, duit hilang. Akhirnya Nabi Musa nampak benda ni. Diam saja. Selepas tu Nabi Musa pun suruh diam. Akhirnya dia bertanya.
Apa hikmahnya? Dikatakan ya hikmahnya, tahu tak pengembara tu? Pengembara tu adalah pernah mengambil duit ayah dulunya, pernah mengambil ibu bapa duit atau harta ibu ayah budak kecil tu. Jadi Allah membalasnya. Kemudian si orang tua ni pun dulunya askar juga, tapi sekarang dah tua, pegang tongkat, tak mampu jalan. Dulu pun membunuh ayah si askar, ayah pendekar tu. Jadi Allah tunaikan di sana. Jadi hukum dunia ya dimaafkan semuanya, dapat kemaafan semuanya. Sebab sudah dibalas di dunia. Alhasil yang perlu diyakini apa? Perlu diyakini semua takdir Allah adalah baik. Walaupun itu berat kepada kita nak terima. Berat kepada kita untuk menerima. Nak cakap tu senang. Sabar ibu ya. Sabar. Nak buat tu bukan sabar Ustaz. Ini suami saya Ustaz, ada 2 lagi. Tak boleh nak cakap. Pasti marah dia. Kan? Tapi kalau dia mampu bersabar, ya Masya Allah, Alhamdulillah sudah. Latihannya daripada yang kecil-kecil. Jangan benda-benda remeh suka marah lah. Jangan benda-benda remeh. Cawan pecah. Wah, aku beli mahal. Dah masanya. Semua dunia ni ada masanya. Manusia akan mati. Barang-barang pun akan rusak. Ya dah masanya. Tapi rusaknya tu, pecahnya di cucu kita atau di anak kita. Ya sudah, nak buat macam mana? Belilah lagi. Lagipun kalau tak pecah, tak dapat baru nanti. Orang selalu benda-benda remeh tu pecah, marah apa semua. Sudah masanya sudah. Memang Allah takdirkan. Lagi-lagi budak kecil, kalau boleh kita jangan marah budak kecil. Kita didik boleh lah. Tapi kalau marah teruk tu sampai ditampar, ditendang, wah itu janganlah. Sebab budak kecil ni dia tak tahu, dia punya ni tak tahu. Dia kebanyakan daripada murni daripada hati yang bersih tadi. Dan semuanya dikontrol oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Duit hilang, handphone pecah kan, macam-macam kan. Dan itu kebanyakan menangis pun budak kecil ni. Kalau ibu sekarang yang tak ni nangis, kenapalah nangis je? Dah aku bagi minum, bagi makan, nangis lagi. Orang dulu faham kalau nangis ni maknanya ada yang sakit dia. Mungkin kakinya luka, mungkin dalamannya sakit. Dia tak nak cakap kan tak boleh budak kecil. Nangis saja. Tapi kalau ibu bapa yang muda-muda ni emosi kerjanya. Dah stres anak dia. Sebab kenapa dia tak ada ilmu kan. Kemudian ialah alhasil paling penting tu ilmu agama lah. Ilmu agama. Ilmu agama itu penting. Kalau orang susah kalau tak ada ilmu agama. Kehidupannya memang dikontrol oleh keduniaan tadi. Dulu faham, nangis. Mungkin ini ada yang lalas sekali ada semut bawah dia, bawah baju dia kan, semut. Atau bawa ke doktor, dia memang sakit, patutlah. Jangan suudzon langsung kepada budak kecil ni. Budak kecil itu bersih hatinya. Jadi kalau meragam apa semua, ya mungkin silap makan. Awak makan apa tadi kan? Sampai menangis si anak. Alhasil macam. Ya memang kalau penat tu marah gitu. Tapi kalau itulah kesempatan kita dapat pahala besar ya. Kalau dah penat, ya Allah, sekejap lagi dapat pahala lagi ni. Sampai dah penat ni sampai rumah, aduh budak bising apa semua kan selalunya. Kalau kita tahan, tutupin. Jangan marah. Cakap tu jangan dikeluarkan kalau marah tu. Jangan sampai bercakap sebetulnya. Tahan saja, tahan. Itu pahala tau, kita menahan sabar tu. Jangan bising, menjerit itu memang habis lah. Memang bahaya nantinya. Tapi kalau kita tahan, jangan marah ya. Ayah penat ni, ibu penat misalnya. Ibu letih nak rehat, jangan kacau. Sebab nanti jadi tabiat juga pada anak kita kalau kita selalu marah di rumah ni. Sama-sama kita berusaha lah insya-Allah kan. Sama-sama kita berusaha memperbaiki diri kita. Lawan hawa nafsu, jangan selalu diikuti dan berusaha untuk bersabar. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina ma ahli kutri unsa wa zakar. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhillat ulama nuhda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqir birridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulun manun waghfir wastur anta akramu man satar
وصلاة الله توشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب في لناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن amin. Baik, terima kasih semuanya, jazakumullah khairan katsira. Kekurangan atau kesilapan mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.